Cinta hati, cinta mati. Kakak pada tunang Diana, kawan-kawan Diana. Yeah, he's one of the surprises. Tak boleh buka. Kenapa? Sorry. Kenapa? Macam ni. Cik Dianda dah kerja belum, Bobom? So, aku cakap dekat dia yang Atira minta extra balloon. Okay. Balloon? Balloon? Apa? Betul lah, extra balloon. Balloon, balloon! Balloon atau balloon? Tapi aku dah hancurkan mimpi orang tu. Mimpi apa, Bobom? Apa? Impian! Impian! Mak Ayam? Mak Ayam pula aku panggil. Mak Ayam!